Dalam berita, Konfederasi Hoki Malaysia KHM bercadang mendapatkan khidmat pakar pukulan sudut penalti sebagai usaha meningkatkan ketajaman teknik pemain Speedy Tigers menjaringkan gol. Menurut Presidennya Datuk Seri Subhan Kamal, cadangan akan dibentangkan pada mesyuarat Lembaga Eksekutif KHM 29 Januari ini. Jelas beliau, kegagalan pemain memanfaatkan peluang daripada pukulan sudut penalti merupakan masalah utama yang sering membelenggu skuad kebangsaan sejak kebelakangan ini, termasuk ketika aksi pada Piala Dunia 2023. Contoh kita semalam, kita telah dapat hampir 14 penalti, sudut penalti. Tapi kalau boleh katakan, satu pun tak masuk. Kecuali satu yang rebound tu, dan saya rasa itu tak boleh dikira sebagai penalti lah. Bila rebound, lepas tu Syafiq Sumantri telah masukkan bola dalam gawang. So kita nampak, kalau katalah penalti corner ni kita dapat master dan kita dapat masukkan gol, saya rasa the score would have been totally different. We would have been at least 7-2, 8-2. Sama dengan Holland juga. Dengan Holland pun, bila kita bermain, kita telah dapat beberapa penalti corner. So if we actually put the goal, balls in, we would have actually lost maybe like 4-2 or so. And we could even draw the game. Beliau turut memaklumkan tenaga pakar yang bakal dibawa masuk itu akan nanti akan berkhidmat secara separuh masa bagi berkongsi tips dan pengetahuan luas mereka kepada barisan kejurulatihan serta pemain negara.